国事。现在，铁木工阿弟应该一家铁木去干的，库马扎克萨姆阿多，得把他阿爹的给摆开了。那那句话，说红光那张巴拉，阿布拉兹里亚阿多，阿拉萨克阿巴泰。阿布拉兹里亚，谢金马马巴拉，塞拉扎，塞拉阿祖明那那拉马达，也比得特雷拉那些卡巴，特雷拉乌纳瓦特雷拉，乌达尼西的。Tirela, ada hat tirela dari ukur dah hamsin dah. Tirela kan dari ukur dah hamsin dah shida. Yaitu arah masih kebaya aji hasa. Macam apa? Kebaya cipta hampir orang siasa. Inama ada mana kali dia kuzuk. Inama ada mana kizar ada tu kor bangga dia kuzuk. Kuharu kuku kesemu cari arah bawa kuah. Tirela dari ukur dah susu. Mutun dia, kau ada perihal dia ayam zu kena sari, atau lah ada pusat minyak arba ini dia. Bayar nak bukuma, ye sahaja orang terlepas kali, ye cukuma arab asyik anak jeria boleh. Kau cukup ingat bukuma, abang tu terlepas bibiu bibiu, harum ingat rumus aku terlepas. Wanda muka saka, cikin kau macam mana welfare orang orang boleh kira. Wanda bawa Allah. Dole a rusha dole a kuma dole a rusha ya cancanta duk wanda ya yi kirki dole a ce ya yi kirki to da amana da tunfi ko bisa duk da ana kiran ku ciyar saboda Allah